Sedia maklum, permohonan maaf daripada YB Ngeh ni sebenarnya adalah satu penghinaan kepada seluruh rakyat Malaysia sebenarnya, dan juga penghinaan kepada seluruh tuanku raja-raja dan sultan, kerana menunjukkan seolah-olah rakyat Malaysia ni bodoh sebenarnya. Kerana perlembagaan ni bukan baru semalam buat. Jadi kat sini saya rasa macam, walaupun saya pun bukan orang perundangan, tapi kita tahu hak-hak agama Islam adalah di bawah untuk perundangan, di bawah untuk umat Islam yang mentadbir. Jadi macam mana boleh bukan Islam tiba-tiba nak mencadang? Jadi di sini kita nampak beliau telah memperbodohkan seluruh rakyat Malaysia sebenarnya. Ini perkara yang tidak boleh dimaafkan. Dan saya nak mengambil contoh berlaku, walaupun dia tidak kaitan lah, kita hierarki rakyat Malaysia ni, kita marhain. Kan, kita ni rakyat marhain. Diorang ni rakyat apa, golongan-golongan ialah tinggi kan. Berlaku di Johor baru-baru ni, ada seorang wanita perniagaan yang berkata Melayu malas, terus didakwa di mahkamah dan dijatuhkan hukum tak sampai sebulan. Jadi kalau YB Ngeh terang-terang telah melukakan, telah memperbodohkan rakyat Malaysia dan juga tuanku raja dan sultan, takkan permohonan maaf yang perempuan tu pun minta maaf juga, tapi diangkut, didakwa dan dihukum. Jadi kita mendesak, NGO-NGO dan seluruh rakyat Malaysia mendesak untuk YB Ngeh ni dihukum segera, diambil tindakan segera. Kita tak ada minta maaf, itu hak dia. Kita tidak akan memaafkan, bab kata Tuan Pengerusi tadi. Itu yang pertama. Yang kedua, kita juga nak menyeru lah. Ya, tadi semua rakan-rakan NGO dah sebut, dan apa, Perkasa pun dah tegaskan, kita nak menyeru semua ahli parlimen yang beragama Islam, Tuan Musi ya, dengan izin, kita menjemput untuk duduk bersama dengan gabungan NGO-NGO Islam, duduk bersama, dan kami sanggup menjadi orang tengah untuk kesemua pihak yang berhormat, yang beragama Islam sahaja, untuk duduk semeja, berbincang dan menegaskan hala tuju umat Islam dan orang Melayu di negara Malaysia. Dah tiba masa. Kalaulah mereka tak bersetuju, rakyat boleh membuat hukuman pada PRU 16 akan datang. Kita cop siap-siap mana YB Islam yang tak bersetuju, mana YB Islam yang bersetuju. Tak kisah sama ada dia daripada UMNO ke, daripada Bersatu ke, daripada PAS ke, daripada apa lagi tadi, PKR ke, daripada, saya tak panggil Amanah, saya panggil PAN, daripada PAN ke, daripada DAP sekalipun, kalaulah dia beragama Islam, kami jemput duduk bersama dengan kami, dan kita cari satu titik persamaan mulai tahun baru ini. Kalau tak ada, kami akan keluarkan senarai muka-muka yang kami akan cakap tiap-tiap hari, anda tidak bersama dengan umat Islam lagi. Itu sahaja daripada kami. InsyaAllah. Terima kasih.